Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Salatu wassalamu ala asyafin mursalim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Tapi ini kita baca Kita baca ni kita, kita baca ayat 39 Ayat 39 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم صدق الله العظيم والذين كذبوا بآياتنا dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kerangan -ayat kami sumung wa bukmum fi zulumat adalah bisu dan tuli di dalam kegelapan may yasha illahu yudlilhu sesiapa yang Allah kehendaki akan disesatkannya menurut peraturan tetapnya wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim dan sesiapa yang dia kehendaki akan dijadikannya atas jalan yang betul lurus ayat ni menyatakan orang yang gagal membaca dengan betul sehingga dia tidak menemui jalan kebenaran sebelum ini dinyatakan dinyatakan Dalil-dalil kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dapat dilihat dalam semua lapangan di darat, di laut, di udara dan bahkan di mana-mana saja hatta binatang yang kecil merangkak di bumi, merayap di bumi pun padanya ada kebenaran manusia boleh sampai kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala, kebenaran agama, kebenaran akidah menerusi seekor semut yang kecil. Apalagi lah kita pergi jika kita pergi kepada gajah yang besar, kepada bukit yang besar, hatta sebiji batu pun dapat kita sampaikan kepada suatu yang hakikat kebenaran. Siapa yang boleh sampaikan kepada kebenaran ini? Yang boleh sampai kepada kebenaran ini, alam rohani samalah juga dengan alam jasmani. Jika pada alam jasmani ini ada orang yang cacat, dia pekak tuli. Pekak tuli dia susah, tak ada sekolah, dia ada sekolah khas baginya. Sekolah orang pekak, sekolah orang tuli, sekolah orang bisu, sekolah asing dia. Sekolah asing sebabnya mereka sukar untuk mengikuti mengikuti pelajaran seperti orang biasa. Dalam alam rohani juga Ada orang peka orang tuli Orang peka orang tuli ni meskipun Seribu dalil di hadapannya tak sampai Kepada kebenaran Allah Kebenaran tak sampai Jadi oleh yang demikian Bagi mereka yang tidak dapat membaca Ayat-ayat keterangan Allah subhanahu wa ta'ala Sebenarnya dia orang tuli Dia orang peka somo wa bukmun. Tuli dan peka Tuli dan peka ini dalam alam kegelapan Alam sesat Sesat dalam tuli, dalam pekat, dalam gelap pula Jadi kalau duduk dalam gelap pula Jadi oleh oleh itu maka amat sukar Siapa yang salah sebenarnya kalau begitu? Manusia ke yang membuat pilihan Ataupun Allah subhanahu wa ta'ala yang pilih dan paksa dia Kamu mesti jadi pekat, tuli, duduk dalam gelap Betul kan? Tidak Tidak Allah subhanahu wa ta'ala setelah manusia lebih awal Sebenarnya tidak melalui jalan yang benar Bagaimana dia boleh selamat jika dia lalu melalui memilih jalan yang licin? Jalan ini biasa orang jatuh. Tapi dia pilih jalan itu untuk berada padanya. Dia mesti jatuh. Ini suatu suatu hukum yang sudah tetap, peraturan, sunan al-qaw, peraturan Al alam sudah tetap. Sudah tetap. Jadi manusia perlu membuat pilihan awal dengan persediaan yang ada padanya, dengan keupayaan bercakapnya, keupayaan mendengarnya, keupayaan melihatnya gunakan keupayaan ini akan sampai sampai kepada matlamatnya tetapi keupayaan-keupayaan yang ada ini jika tidak diguna samalah dia dengan orang peta orang tuli jangan mengharapkan kepada orang lain untuk membawanya kepada jalan yang lurus jika dia tidak menggunakan keupayaan yang ada ayat ini menyatakan perkara itu katanya wallazina kazzabu biayatina dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami Ayat-ayat keterangan Allah ada dua Ada dua Pertama ayat makru'ah yang dibaca Ini ayat Quran Yang kedua ayat manzurah yang dilihat Yang kita lihat Bukit bukau Burung terbang di udara Kita lihat pula batu-batu Ini semuanya ini namanya ayat makru'ah manzurah Yang disaksi Sungguh indah Sungguh jelas Dalil kebesaran Allah pada alam ini kita pergi dulu alam uh, ayat makruah ayat yang dibaca ayat yang dibaca ini ayat Quran yang dibaca bacalah dengan cara apa sekalipun kita baca makin baik kita baca dengan tajwid dengan tarannum dengan apa makin jelas dia punya mukjizat pada ayat ini ayat-ayat al-Quran pada hakikatnya merupakan guru jika dibaca Quran itu sebagai guru maka dia akan jadi guru guru kepada orang jahil di sinilah sumber ilmu dia akan dapat segala macam ilmu orang jahil akan hilang kejahilannya dengan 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 Quran yang dibaca sebab Quran yang dia dibaca ini membekalkan kepadanya jalan jalan dia tak akan sesak lagi ayat al-Quran yang dibaca merupakan penawar bagi orang sakit kalau orang sakit, sakit jiwa ke dia, sakit hati ke dia, Allah hatta sakit anggota pun di dalam al-Quran dia akan dapatki padanya apa artinya seorang itu sakit sakit kalau penyakit ini hanya sembuh tetapi jiwanya tak sembuh jiwa mesti dulu sembuh perasaan mesti dahulu sembuh sebelum daripada penyakit yang menimpa anggotanya sembuh <tuh> seorang yang yang hatinya jiwanya sakit mendahului daripada sakit fizikalnya orang ini kalau pun diubat sebenarnya akan sakit juga jadi kalau begitu penawar dia sebenarnya carilah daripada Al-Quran Al-Karim. Fihi shifa'un wa rahmatu. Pada Quran ini shifa' penawar dan rahmat. Dia bukan sangat penawar, dia pun rahmat. Rahmat kasih sayang. Rahmat Allah kasih sayang. Ini perkara ini ubat bagi segala ubat kasih sayang. Kasih sayang. Mungkin seorang anak merasakan merasakan duit tidak ada makna bagi dia. Tidak ada makna tetapi yang lebih bermakna ibunya, bapaknya, keluarganya lebih awal. Lebih awal. Mengapa? Kerana mereka boleh mencurahkan rahmah. Inilah dia Quranul Karim merupakan tongkat bagi orang yang sesak jalan. Takkan jumpa jalannya. Jadi kalau begitu, berinteraksi al-Quran memerlukan kita berinteraksi dengan betul supaya kita dapat sampai kepada kebenaran jika kita orang sakit kita mahu sampai kepada satu matlamat sembuh daripada penyakit tidak ada penyakit yang lebih berbahaya kepada hidup seorang manusia dari daripada lebih daripada hidup di dunia tapi tidak kenal tidak mengerti dunia hidup sebagai seorang manusia tapi tidak mengerti akidah tidak ini penyakit yang paling besar al kan. Quran boleh memberikan jalan kepadanya boleh memberi jadi kalau begitu Al-Quran Al-Karim memerlukan kita berinteraksi dengan betul kita baca satu perkara ya tajwid betul lah juga tetapi yang lebih benar lagi ialah kita membaca apa guru kita cakap guru kita Al-Quran ambillah Al-Quran baca jadikannya sebagai guru kita akan sampai kepada matlamat bukan semata-mata baca baca semata-mata satu perkara tetapi kita memerlukan lebih tinggi daripada itu sumber ilmu sumber hidayat sumber penawar tongkat bagi orang yang sesat dan kita selalu berhadapan dengan jalan-jalan yang sesat dalam dunia ini yang kedua kita mesti juga berinteraksi dengan betul juga kita melihat alam ni kita lihat alam ni bukan sumber bukan tempat untuk mencari kekayaan semata-mata kita tengok alam ini oh kita boleh buat projek boleh buat projek banyak projek boleh buat bukan setakat itu ini ini tak sampai ke mana-mana mesti kita lihat bahawa Tuhannya Tuhan kita Tuhan bagi pokok ni Tuhan kita juga oleh kerana itu barang ni dipergunakan untuk musakharat bagi manusia sebab setidak tidaknya macam tu kita akan sampai pula kepada satu peringkat yang lebih yang lebih yang lebih jauh lagi setakat mana setakat mana keupayaan kita untuk mengambil faedah kita tidak mengaji sebenarnya dalam bidang-bidang ilmu ilmu ni ilmu pertanian ilmu tumbuh-tumbuhan kita tak mengaji tapi sekurang-kurangnya kita akan sampai kepada siapa yang menjadikan pokok ini cantiknya siapa yang menjadikan menjadikan jenama um, pokok ini buahnya sedap dimakan banyaklah umpama, umpama itu Paling kurang sekali Kita akan sampai kepada suatu matlamat Allah yang menciptakannya Seperti mana juga kita diciptakan oleh Allah Subhanahu SWT Kita datang daripada satu sumber Sumber, satu sumber Ini satu bacaan yang betul pada peringkat permulaannya Bacaan ini boleh dibina satu demi satu di atasnya Dia akan lahir daripada sebatang pokok Daripada alam Seorang manusia yang arif terhadap Allah Jiwanya sehat Jiwanya sehat Akidahnya lurus ini dia orang yang benar Sebaliknya orang yang tidak baca Tidak dapat baca dengan betul Namanya orang mendustakan ayat-ayat kami Wallazina kallabu bi ayatina Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami Mendustakan ini Dusta apa artinya? Arti dusta ialah Ialah orang yang tidak bertindak Tidak bertindak di atas Sebagaimana wakilnya Sebagaimana yang, yang kenyataannya kita bertindak sesuatu tidak berdasarkan kepada kenyataan kenyataan yang ada pada hayat pada pada makhluk ini ialah dia makhluk tetapi kita bertindak bertindak berdasarkan dia mempunyai kuasa sedangkan dia tidak punya kuasa kita berdusta kita memuja pokok kita dusta sebab dia tidak boleh memberi sesuatu kepada kita kita berinteraksi dengan pokok atas sifatnya sebagai makhluk Allah dan kita jadikannya sebagai bahan yang boleh membantu untuk kemudahan kita kita betul betul jadi orang yang mendustakan mendustakan tanda-tanda kebesaran kami yakni tidak melakukan tidak memperlakukan ayat-ayat kami sebagaimana sebenarnya sumu wa bukum fi mereka itu adalah orang bisu Orang bisu apa yang boleh dia boleh boleh dia hidup dengan bisunya dia nak bertanya jalan pun tak boleh bercakap pun tak boleh biasanya orang bisu ini dia pekak pula telinga pun tak tak dengar pula dua-dua sekali dia bercampur jadi dia orang yang gagal sebenarnya mencari jalan siapa yang salahnya siapa yang salah salahnya dia mendustakan ayat-ayat Allah bukan asli dia ni dia dia dia, dia, dia pekak dan bisu wa dan tuli Fizzulumati Di dalam gelap gelita Pekak dan tuli dalam gelap pula Ialah dalam gelap lah Dalam gelap apabila seorang itu buta mata hatinya untuk melihat hidayat Dia buta mata hatinya bukan Buta mata, mata kepala tidak besar Tidak besar bahayanya Allah subhanahu wa ta'ala memberi peruntukan-peruntukan khas baginya Untuk mengecualikan daripada undang-undang Sebab dia pekak dan tuli di dunia tetapi tuli pada alam rohani macamlah -macam, tuli orang dalam gelap tidak ada lagi jalan untuk keluar daripada kegelapan ini. May yasallahu yudlilhu sesiapa yang Allah kehendaki nya akan disesatkan dia menurut peraturan tetapnya. Menurut peraturan dia. Sesiapa yang Allah mahu sesatkan dia, dia akan jadi sesat. Tiada siapa yang boleh mengatasi keputusan Allah. Tetapi kita selalu sebutkan mengapa Allah nak sesat kalau seorang itu tidak memilih sesat? Dia pilih jalan untuk menjadi seorang yang bahagia yang, Seorang yang mendapat hidayah tiba-tiba Tuhan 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 kata kamu tak boleh jadi orang ahli syurga Mai mesti jadi ahli neraka Siapa begitu Allah subhanahu wa ta'ala maha adil Kita yakin keadilan Allah Kita lahir ke dunia ini pun dengan keadilan Allah subhanahu wa ta'ala Dengan keadilan Allah subhanahu wa ta'ala Ditegakkan langit dan bumi ini Jadi kalau begitu manusia kecil saja oleh yang demikian Allah tidak mahu manusia menjadi sesat Tetapi manusia lebih dahulu menjadi sesat Memilih sesat Allah merastui apa yang dia mahu Allah merastui artinya Tuhan beri Tuhan beri hati anak Man yudlilhu wa man yaj'alhu ala siratin mustaqim dan sesiapa yang dia kehendaki yakni Allah kehendaki akan dijadikannya di atas jalan yang betul yang lurus. Jadi oleh yang demikian seorang seorang mestilah menentukan untuk dirinya sendiri terlebih dahulu jalan mana nak dilalui jalan mana jalan yang berbahaya penuh dengan duri-duri ataupun jalan yang penuh dengan lampu solo dan alat-alat penyelamat baginya pilih jalan-jalan jalan yang ada ada lampu solo lengkap dengan alat-alat penyelamat mudah-mudahan dia selamat gitulah dia ayat ayat memperkatakan kepada kita tentang tentang alam rohani ada orang sesat dan ada orang yang tidak sesat Allah Subhanahu wa taala